Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Okay, geng. Malam ni malam Jumaat. Jadi selalunya malam Jumaat ni sinonim dengan perkara-perkara ataupun cerita-cerita seram. Dipendekkan cerita. Sebenarnya kan memang mau cerita hantu lah. Ngam-ngam lagi nih. Jadi aku punya bukan cerita lagi ya. Dia lebih kepada macam jenis-jenis hantu yang ada di Sabah. Banyak nih. Yang dekat sama kita. Okey. Mungkin ada yang pernah dengar dan ada juga yang tidak pernah dengar. Hantu, salah satu hantu lah yang ada di Sabah ni. Nama dia hantu kokok. Hantu kokok. Hantu kokok ni Selalu. pernah dengar. Hantu kokok ni dia dikenali di antara beberapa kaum lah yang ada di Sabah ni. Okey, dipendekkan cerita tentang hantu kokok ni. Ini apa yang pernah diceritakan orang tua-tua lah pasal hantu kokok ni. Kononnya hantu kokok ni dia ni suka tapuk budak. Sembunyikan budak. Itulah kalau masa kami kecil-kecil dulu kan, beliau selalu cakap lah, kamu jangan suka main sorok-sorok. Kalau orang Sabah bilang main tapuk-tapuk. Yang kau main tapuk-tapuk, terutamanya waktu maghrib. Kalau kamu tapuk-tapuk, kena tapuk kamu kokok. Jadi hantu kokok ni, dia punya kerja ni lah kan, dia tapuk budak. Kononnya apabila seseorang tu sudah ditapuk, sebenarnya dia bukan ditapuk jauh tau. Contohnya dia hanya ditapuk tu berdekatan dengan rumah dia tu saja. Tapi orang yang di sekeliling dia tu tak nampak pun hantu orang yang ditapuk ni, budak yang ditapuk ni sebenarnya. Kerana dia sudah ditapuk oleh hantu kokok ni. Dia alam dorang lah bang. Dia alam, kiranya macam dibawa ke alam hantu kokok tu lah. Dan kononnya juga hantu kokok ini dia menyerupai orang-orang yang kita kenal. Contohnya macam bapak kita, mama kita, adik-beradik kita. Itulah senang dia bawa tu. Apabila dia boleh menyerupai orang-orang yang kita kenal, itulah ada di antara terutamanya budak-budak lah. Dia ingatkan itu ibu bapa dia, adik-beradik dia. Rupanya hantu kokok tu yang menyerupai dia punya rupa keluarga dia. Okay. Hantu itu pasal hantu kokok ni lah. Dan diceritakan juga kononnya apabila sudah ditapuk oleh hantu kokok ni, antara cara-cara ataupun ritual lah. Ritual. Ada untuk kasih selamat lah. Kasih selamat sekiranya ada budak ataupun seseorang tu ditapuk oleh hantu kokok ni. Pertama sekali diorang akan memukul gendang, gong, buat bising. Pernah bising. Orang buat bising lah di kampung tu lah untuk cari. Sampailah budak ni ataupun orang ni terjumpa. Dan pernah juga diceritakan apabila kita diculik ataupun disembunyikan oleh hantu kokok ni, kita dalam keadaan tak sedar. Kita seolah-olah masih di alam kita, rupa-rupa, tapi kita sudah berada di alam dah sebenarnya. Dan Jadi kehidupan itu macam mana tu? pasal kehidupan, pasal makanan. Kononnya apabila hantu kokok ni kasih makan kita, dia bagi kita makanan. Kita tengok macam hidangan tu sedap ya kan, nampak macam best ya. Enak. Rupanya kita disemakan dengan cacing gitu. Itu orang cerita lah. Tak boleh. Kebenarannya tiada siapa yang tahu. Hanya orang yang pernah mengalami peristiwa tu saya yang tahu. Ini pun berdasarkan pengalaman. Ada pengalaman daripada saudara mara yang pernah disembunyikan ataupun diculik, ditapuk oleh hantu kokok ni. Tapi alhamdulillah dia sudah dijumpa lah. Itu pasal hantu kokok yang ada di Sabah ni. Tak tahu kalau di Semenanjung sana apa nama hantu kokok ni. Tapi aku rasa itu kokok kalau di masyarakat Melayu lah dikenali sebagai bunian. Boleh jadi bunian kan. Orangnya. Ada juga orang bunian yang menyembunyikan ataupun menculik kan. Ya, lebih kurang Boleh juga jadi, cerita mungkin. di mana-mana. Itu pasal hantu kokok. Kalau pasal aku ada juga jenis
Untuk paling famous lah kira balan-balan. Itu kira. Balan ini bahaya. Balan-balan. Kadang-kadang orang pun takut mau cakap mau sebutkan sebab nanti Tidak dia datang. berlebih kan. Bah, kita pakai apa kod rahasia lah. B kuasa B 2. kuasa Kuasa 2. dua. B kuasa 2 ada 2 kecil dia tuh. Maksudnya itulah tuh. Itulah tuh kita pun jawab sampai buat film pun banyak ada buat film ya kan. ada. Yalah, kita tengok apa Tapi aku rasa kau ni sekarang macam kena tabuk kokok nih. Sini kau sikit. Nanti Itu- kita ada berapa ini. kalau ada apa-apa kan senang lari itu lah tuh. Kita malam-malam Jumat nih lagi aduh macam Oke, lain balan-balan. pasar balan-balan ini dia ya lah kepala sih ya kan semua memang identiti pun seram tuh. Dia apa selalu subjek balan-balan ni apa identiti balan-balan ni perempuan. Oh, perempuan. Perempuan. Selalunya lah. Selalunya kebanyakan nggak tahu lah wong lah aku pun dah pernah nampak kan sebab kesahihan dia pun belum ada fakta yang betul-betul lah jadi ini semua kepercayaan mitos masyarakat kita lah itulah dia selalu ada satu dia punya apa nih kira apa cara-cara kita mau tahu balan-balan dia dekat kan Oke. macam burung pipit kan macam bunyi burung pipit tuh. Nah, pernah dengar lah bunyi burung pipit tuh. Kalau kita dengar bunyi itu jauh, macam bunyi burung pipit tuh jauh. Sebenarnya dia dekat sama kita. Oh. Itulah. Selalu kalau kita dengar bunyi kan, kalau jauh-jauh lah, dekat-dekat lah. Tapi ini kalau kita dengar bunyi itu jauh, dia dekat sudah. Artinya dekat. Terbalik lah. Terbalik kalau bunyi itu dekat, maknanya jauh lah. Nah, jadi kalau sudah dengar bunyi pipit jauh-jauh, Jadi tutup ada semua. apa ciri-ciri anu nih? Apa mbak sebenarnya nih? Ini hantu kah apa kah? Itu wong lo alam lah aku pun dah tahu lah. Syaitan lah kali paling senang lah syaitan. Tapi balan-balan ini famous di kalangan khususnya masyarakat di Sabah Sabar lah. dan lebih sinonim dengan tempat yaitu Kota Belut. Kan? Famous nih balan-balan ini. Nah itu Mbak. Memang famous di sana lah. Dia punya kerja selalu kan kalau kokok tadi dah tapuk no kan. Kalau balan-balan ni dia macam pergi rumah bobo kulung lah. Macam rumah 2 tingkat rumah kayu selalu kan yang Rumah kampung-kampung. kampung-kampung yang di bawah ada tu kulung bah. Oke. Apa dia buat? Kadang-kadang macam apa no pasti kalau selalu ada punya mangsa ni yang orang ngandung kah. Oh, iya. Nah, dengar juga. Pernah. Aku pun kurang pasti cerita ada apa dorong mau sebenarnya. Kalau orang mengandung janin Janin ke darah? Darah mungkin lah. Ya. Tapi sebenarnya untuk apa? Nah, untuk apa? Untuk itu makan. Mungkin makanan dia. Untuk power dia kali ya. Oke, macam balan-balan ini ada nih benda yang dia takut mungkin. Kalau benda-benda yang dia takut ni banyak lah. Salah satunya garam. Garam, limau, air limau. Kalau dengar cerita ada orang kasih simba garam dengan air limau kan di usus-usus dia tu kan sudah berjuntai ya. Macam kita lah kalau kena pedas-pedas. Wih, pedas kan? Berani orang tuh bisi. Dia tahu nampak pula ekspresi dia tu. Tapi aku pernah dengar lagi orang tua-tua cerita kan. Ya. Balan-balan ini dia paling takut benda yang tajam, berduri. Jadi kan kalau di kampung-kampung kalau ada sejak di rumah tuh orang yang mungkin sedang syarat mengandung yang tinggal tunggu mau melahirkan, orang akan letak lah tuh selalunya daun mengkuang. Mengkuang. Dan mengkuang ini kan tepi-tepi dia tajam kan, itulah disimpan di Kenapa tingkap. enggak cactus ya? Kan Itu malang ya. Tapi mungkin Ah, cactus ini kan dari negara. Dan mungkin Luar. cactusnya kan dikecil ya kan? Yang dah satu dia mungkin berlingkar. kecil jadi kurang sikit dia punya tapi kalau mau compare daun mengkuang tuh cake lagi pula cactus tuh. Oke nak. Anu balan-balan ni kan famous dia di kalangan manusia juga, kalangan orang kita juga. Kenalan pun orang kampung pun ada ya kan. Yang kecil-kecil itulah kena cakap kalau mau tahu orang tu balan-balan kan. Dia bertutup pada punya leher sebab orang mau tapuk orang punya ni kesan-kesan. Terpisah. Kesan terpisah dari badan. Wih, nah. Sama matanya merah macam. Wah.
Macam orang stun loh. Kick kan? Tengah kick kali. Tinggal kick. Alam lah. Itu antara ciri-ciri lah. Ciri-ciri. Kalau aku di Sabah nih orang selalu panggil pasal yang perubatan nih kan. Kalau kamu kokok balan-balan, kalau aku pasal gimbaran. Oh, gimana? Gimbaran. Biasa dengar. Gimbaran nih. Kalau kita sekarang nih adalah kiri dan kanan aku adalah teman yang nyata. Ya. Teman yang nyata. Gimbaran nih adalah peneman. Teman hidup dia, teman hidup. Tapi bila dia mati, teman hidup dia ini tadi, dia tidak akan mati. Dia akan masuk di tempat yang lain. Contoh dia, satu orang nih mati sudah, tapi dia ada anak. Dia ada anak. Oke, kan lari pergi anak. Nah, gimbaran ini kan lari pergi anak. Jadi gimbaran ini biasanya dia punya gimbaran nih, dia punya ini sifat dia nih, orang-orang yang ada gimbaran nih biasanya pandai mengobat. Tradisional lah kan, perobatan tradisional. Jadi biasanya kalau orang dulu orang yang kampung-kampung nih, orang takut ke hospital bah, takut disuntik-suntik macam-macam. Jadi mentaliti orang nih jadi lebih pada dukun, pawang semua itulah. Jadi orang akan cari orang yang pandai, orang pandai. Jadi orang yang pandai ini biasanya orang yang ada gimbaran. Bila ada orang yang ada gimbaran nih, dibaca-baca menterap itu, bercakap sendiri, geng. Dia bercakap sendiri. Bila bercakap sendiri, itulah dia bercakap dengan gimbaran itu. Dia saya nampak, dia punya kawan, dia saya nampak. Jadi ada orang bercakap, dia macam-macam warna lah. Ada sebagai kuning, ada hijau, macam-macam lah. Jadi cara dia ritual itu simpan colok, macam-macam lah. Ikut masing-masing lah gimbaran. Ada juga yang gimbaran ini sebenarnya bila dia perlukan, contoh macam dia terdesak kan, dia terdesak dan mau marah kan, orang bawa dia bergaduh apa semua, keluar gimbaran dia. Power nih. Dia keluar. Power up. Jadi dia bertumbuk sama itu atas bantuan gimbaran. Gimbaran ini boleh dikatakan macam saka juga. Saka. Kalau di golongan masyarakat Melayu kita nih di Malaysia nih, saka lah. Saka. Tapi di Sabah khususnya dipanggil gimbaran. Tapi gimbaran ini adalah teman hidup. Kawan yang tidak nampak lah. Hanya dia saja yang nampak. Gaib. Jadi tugas dia tuh adalah menyesatkannya lah. Itu jelas sebenarnya, menyesatkan. Jadi sebenarnya kalau ada orang minta tolong kan, tolonglah anak aku ini sakit apa semua. Kalau orang tuh ada gimbaran kan ditiup-tiupnya sakit. Begitu sih ya. Dia begitu ya. Kadang-kadang dicakap lagi jangan langgar-langgar ini, langgar-langgar itu. Jadi dia berinteraksi. Kadang-kadang boleh bercakap dengan makhluk halus yang lain. Jangan kamu pergi sana, dia bercakap begini. Sebab dia ada gimbaran. Ya gimbaran dia tuh bagi tahu dia budak nih di sana kena kaki dia kena macam-macam lah. Tapi mungkin gimbaran. Bercakap pasal gimbaran ni, yalah macam ucap tadi kan, geng. Orang dulu ni, dorong ni satu tinggal tempat yang jauh-jauh. Jadi pengangkutan untuk ke bandar ni mungkin tiada ataupun sangat jauh kan. Jadi masa tu mungkin hospital belum wujud lagi. Jadi kenapa ada gimbaran ni? Salah satunya itulah ikhtiar dorang. Tapi bagi aku benda ni, walaupun kita pikir jauh hospital jauh untuk dapatkan rawatan apa semua kalau sakit, tetapi satu sajalah, kita lebih bersandarkan kepada Allah. Sandarkan kepada Allah. Tidak boleh bergantung kepada makhluk yang lain. Rata-rata masa tu kebanyakannya masih pagan, belum ada kepercayaan, belum ada agama. Kan. Gimbaran ini salah satu dia masuk dalam diri, bukan masuk secara berguru, bukan. Kita bermimpi. Dari mimpi. Bermimpi. Kononnya ada satu orang budak kecil datang di tempat kita bagi barang. Bagi apa aja lah, bagi barang. Kalau kita terima itu artinya kita diijazahkan. Kita sudah terima ijazah. Sign kontrak lah nih. Sign kontrak. Bila kita dapat sudah tuh, bangun daripada mimpi, kita rasa lain ya. Rasa macam ada power sikit. Itu. Tapi sebenarnya itu benar itu tidak baik lah. Lebih kepada kejahatan. Sebab benda ni lebih kepada kejahatan. Kenapa? Sebab benda ni pandai berbisik-bisik. Saya ni buat kau gini, saya ni gini. Dia sebelum lagi orang tu
bagi tahu, dia sudah awal sampaikan. Itu pemahaman aku dan dengar daripada orang cakap lah, bukan tidak semestinya betul. Tapi mungkin yang lain di luar sana mungkin ada membetulkan fakta, ya silakan komen. Ini hanya perkongsian yang boleh kami kongsi hasil daripada penemuan rekan-rekan penceritaan rekan-rekan yang di luar sana lah. Jadi mungkin tuan-tuan, perempuan ada fakta yang boleh dikongsikan, komen. Mungkin ada pengalaman sendiri kan. Kalau ada ruang dan kesempatan, Insyaallah. untuk seterusnya mungkin kita boleh cerita di pasal jenis-jenis hantu lagi yang ada. Sebenarnya masih banyak lagi. Banyak lagi. Tapi pada kali ini kami ceritakan 3 jenis ini saja. Jadi jangan lupa lah follow kami di page Facebook, di Instagram. Insyaallah bantu kami. Betul. Bantu kami subscribe, jangan lupa. Subscribe, like, kalau boleh share. Lagi. Komen lah, komen. Oke, jam 12 malam. Nah, Inilah dia. 12 malam. Oke, tidur kita. Itulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.